Hari ini kita ada special, kita ada down ride. Kita try down ride. Let's try. Dari Bali. Ah, beef. Beef biryani ada? Ada. Kita pun ada bihun biryani. Ini down ride kan? Hari ini kita ada special, kita ada down rice. Ada bonstick, ada bihun biryani, ada. Bonstick, hari ini ada bonstick rice ni tu. Kasih dan adik, saya air pack kanyut sekejap ya. Boleh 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 lah boleh ah boleh boleh orang kita kafe lah boleh lah. Bone stick satu. Hari ni kita ada bihun biryani, ada bone stick, ada dal rice. Sedap. Saya dengar tu Bakar sedap. Bonsting eh, bonsting satu sayang. Ego, kakak ni kena. Biryani ayam satu, bih satu. Tadi macam nak meletup lah sebelah sini. Okay, cik, terima kasih cik eh. Bonsting satu eh. Penuh orang datang. Ha, datang. Tak payah duduk rumah buat apa. Hari ni work day saya. Alamak, kesian aku. Hai, si Dauda. Nasi berani. Dah pernah try dal rice. Ni dal rice dah nampak. I kasih you try eh. Jadi hidup tak segan. Eh, ada. Dah standby dal rice. Mas sayang. Eh, rasa-rasa main. Free. This one children can eat because dia tak banyak spices. Dalam makanan apa? Eh, sama boleh makan udang, ayam, daging, ada isi rendang. Tak ada nasi dengan you want to choose. Macam biryani, nak biryani ayam, ayu eh. Dal rice dengan biryani ayam. Ayam ni masalah lah, ayam masalah, prawn masalah, ada masalah. Ada itik rendang pun ada. Itik rendang, ayam masak merah, bihun biryani, semua ada. Macam-macam ada. Eh, hai. Hari ni, kita ada ni, ada ni, ada ni. Today special. Hari ni is today special is nasi dal eh. Tulang masih ada, tulang. Alamak, dengan poster yang baru. Kau tengok. Okay, you see? Ah, poster. Ih, nama aku bawahnya. Alamak. Kau jangan main-main. Ya kak, dah order kak bang? Dah order bang? Belum. Dah order eh? Bang, hari ni kita ada dal rice. Mana Najul? Nak rasa dal rice? Dari Gosis. Sekejap eh. Kita berani ada apa? Kambing. Berani kambing. Kambing $9. You have biryani eh? There you go. Here's order number eh. 97. Eh, hai. Kongsi Fa Chai. Kongsi, yes, let me read all this, ha. Kat mana? Kat Expo. Expo Hall 6, salam. Hari ni kita berada di Expo Hall 6.
Expo Hall 6 Little Rock Fest. It's called Little Rock Fest, eh? Actually it's catered for children. Banyak-banyak. They have made all this big space, eh? Perjalanan yang luas untuk stroller. Orang nak bawa stroller ke, nak apa ke, banyak orang such a big space for them to move around. Awak boleh bawa stroller datang ke sini, eh. Penat, busy. Salam, yeah, share. Datang. Sekejap. I will be back. Yeah. Kalau hari ni kan hari Sabtu, hari orang masih kerja. It's still a working days, okay? Masih hari kerja tapi orang pun dah ramai tengok. Ha, kalau betul-betul tengok pun orang pun dah ramai. Nampak? Penuh. Ha, depan lagi. Today still working days for us. Malay, we all still working lah. Orang Cina, orang off. Kita kan bukan orang Cina. The Chinese were all preparation lah for their reunion dinner. Ni, kat sini, dia try. Ha, baru letak. Hari ni dal rice dia punya meletup, punya sedap. Mana boleh tak penuh, ha, nampak? Orang dah ramai dah, nampak? Nampak? Kau tengok abang ni kerja keras, ha, nampak? Nampak? Ya, poket kebab. Datang, okey, apa lagi? Tempat kids main-main banyak ke nanti? Okey, kejap, eh. I will show you, I will take you around. I bawa you, tunjuk apa diorang ada. Just now ada children's program, diorang kasi tabung. They give you like a safe box, huh? Inside for $10, I think. They give to quite a few kids on stage tau, kat atas. Stage tu, dia kasi banyak budak dekat atas tu, dia kasi tadi. But they have a lineup of this children's program. Walaupun kita tengah busy dengan packing biryani ni, orang tengah order. Siapa nak order online dah tak ada lagi, eh? Because all fully booked already. Yang online dah penuh. Delivery dah tak boleh ambil order lagi. Tadi orang penuh. Tadi ada delivery dekat Tang Tea House. 200 lebih 300 orang agaknya. Ramai, ya Allah. Penuh kecorio. Tempat, okay. Till what time? This event started at 10 a.m. until 10 p.m. Saturday, Sunday and Monday, okay? Tuesday is also public holiday, but Tuesday close lah, all finish. Only 3 days event. So 10 a.m. to 10 p.m. But our biryani is from 1 p.m. onwards until sold out, until finish. Usually finish around. Today we got make extra rice. Hari ni ada bikin extra nasi. You all can come down because the last time. Lalu during dinner time around 7 o'clock, 7 something, and then they all do not have the opportunity to get the rice and everything. Selalu sold out, kan. So today, because you know we are full manpower for 3 days, so we make extra rice. Today is dal rice. Today adalah nasi dal. Besok nasi jagung. Tomorrow is corn rice. On Monday it's a wedding rice. Nasi orang kahwin. Nasi orang kahwin nasi apa? Siapa pandai? Tak ada orang punya. Monday is nasi minyak. Okay, memang empowering. Semua orang boleh kahwin kat sini. Hari Senin, everybody all can marry down here. The shouting is on. I take you around. Yes, nasi minyak. Korek pandai. Bukan nasi minta, nasi minyak. Haa, kasih UKM sama. Kau tengok. Ada Khatijah Ibrahim tau. Nak tengok Khatijah. You all know Khatijah Ibrahim? I show you. Okay, now we go around, ha. Are you ready? Ready, say ready first. Not ready, cannot show around. I can show you my this one first. Orang shouting and screaming down there. Nasi minta, nasi minyak. Yeah, cepat. Nak bawa rounding ni, gonna take you around already. Lepas tu ada Thai street.
kuih tiao vermicelli, kerapu Maggi Thai, papaya salad. Ini ada terapu suun. Nak tengok? Nyanyi sikit. Nanti saya suruh dia nyanyi kat Kati Ibrahim tu. Okey? Jap. Jap, wait. Anjar ni mana? Anjar ni kat Tank Tea House. Tank Tea House ni office tengah hantar lau-lau kat sana. I think he's coming soon. Ni Anjar ni. Yes, sis. Hari ni ada nasi dal. Nasi dal ada tulang, ada mihun biryani pun ada. Nasi dal sedap. Biryani masih ada lah. Nasi dal ni budak-budak boleh makan. Nak tengok ni Anjan ni, Khatijah Ibrahim eh. Okay, bawa you round ni. Ready guys? Are you ready? Mana si Khatijah Ibrahim? I gotta flip the phone first. Stroller also can come in. Can bring stroller. Got enough space. See? So many strollers. Got space. Don't be scared. Banyak space. The three layer drink. Nampak? Can you see the three layer drink? Berlayer-layer. Kambing bakar barbecue. Nampak? Bonda order apa? Okay, kita dah start jalan. Hang on lah guys. Mana rujak Mazna Ketu ni? Warung Bali. Ayam penyet, nampak? Warung Bali ikan penyet, ayam penyet. Mua ada. Ikan bakar, pulut durian. Datanglah. Datang sikit. Ada, tengok je dah melili-lili ni. Nampak? Tengok tu je dah melili. Biasa kita beli kampung. Kecil manis jadi kecil tawa. Yes. Okey, lepas dah minum-minum cuba rasa macam mana. Adakah ada tawa atau manis? Tawa. So, kalau siapa yang rasa, kita bawakan apa ni, air jas. Hai. Apa baik. Terima kasih. Satu botol. Enough space for the stroller. Boleh muat sampai. Cik, siapa Cik Ta? Tak tahu dia kat mana. Nak tengok Azad Elit kat sebelah sana. Nanti sekejap-jap cari dia. Dia kat sebelah sana. Amas. I baru start jalan. Kedapati. Oh, tempat main-main budak-budak ada lah kat depan.
Yeah, there is. For children also have. For children, lemang ambil kau. Ha. Kan dah stop kan kau kat lemang. Siap ketupat, dapat kudet. Okey, kongsi pacai semua datang makan kuih-kuih kek-kek. Ini daripada mana yang Malaysia eh? Daripada Malaysia datang ke Singapura, kau jangan membuang waktu duduk kat rumah santai buat bodoh. Datang, datang, datang kau yang main-main. Ha, lemang rem ambil kau. Sebelah ada Keria Gula Melaka, ambil. Oh, Keria Gula Melaka, kau tak datang, memang kau rugi. Buruh, selenge, kau tak sekolah. Datang, datang, datang. Memang ada lah tempat budak-budak. Di depan, eh. I go to the front. Sabar, sabar, sabar. Oh, ni, ha, kau tengok. Wow. Oh, wow. Ah, nampak? Oh, apparel donut. Ini nasi lemak. Kalau ada nasi lemak. Nasi lemak dia punya sedap. Nasi lemak dia. Haa, ambil kau nasi lemak dia. Ambil. Sedap, kuih-kuih. Oh, terangkat. Eh, yang apa khabar? Baju tu kena dengan dia punya ni lawa. Satu set. Memang ada budak-budak kat depan taruh tu. Budak-budak enjoy. They all having fun. Bring your children. Bawa budak-budak datang. Ha, nampak? Ha, kau tengok. Kau tengok. Ha, ha. Lompat-lompat. Lompat-lompat. Bring. Let them have some friends. Pandemic dah dah reda, okay? Now everybody can come out and play. No more stay at home. Nanti kena lockdown lagi sekali. Kalau korang tahu. Ada pacuran ni. Pacuran ni. So fun. Ambil gelang, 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 gelang. Mata aku tajam ni nampak lalip-lalip. Tak tahulah benda orang kat mana ni. Berasa kat belakang. Tiap punya muka aku sikit. Datanglah buat budak-budak. They bring your kids. So huge what ways, you know. Or they can bring strollers. Boleh bawa stroller budak-budak. Mami tak nak sampai panggil orang TikTok suruh datang. Datang expo. Cepat-cepat datang expo. Berapa ni? Datanglah expo. Datanglah expo. Berapa ni? Berapa ni? Satu. Beli, beli. Satu berapa? Ini satu. Satu 12. Satu 12. Satu? 15. 15. 16. 16. 16. 10 ni apa? Cik Batik. Cik Batik. Jadi sabar. Cakap dengan dia datanglah. Datang expo. Datanglah. Datang. Okay. Nanti jalan dulu. Taklah nantilah. So cute the children. Budak-budak ni comel eh. Hai. Oh, halo demo kat sini demo. Ih, demo. Demo kat sini jual apa demo? Ha, ini ya. Ih, kopi mancis. Ih, datanglah siapa nak tengok dia. Single and available. Single and available. Masih boleh. Siapa nak datang? Boleh. Wah, boleh. Datang beli ni, beli ni sekali semua boleh beli. Zam. Macam-macam ada.
Wangi lah. Apa ni smell? This is lime fresh. Oh, so nice ah. Smell so good. Oh. Oh. This one. Yes. Oh. Like a stick, it's like incense stick lah, but the strong is more concentrating, more much more lighter than the oh sedap. Oh, this one rose. How much is one box? Like that lah, one box. This is one box. There were 12 of these inside. Oh, 12 of these inside. 28 ah. Oh, boleh lah. Ni korang kau buat asak-asak kat rumah. Ah. Oh, sorry ya. Okay. Oh, then you can buy this one lah. You can buy this one also lah. Yeah. This is for the sticks. So for 10, it comes in the groups. You have one stone in each box. I see. Like a few of the fragrance, you want to mix also, you can. Oh, can mix also lah. Ini terbuka-terbuka, you can mix and match. Can mix and match. Okay guys, cepat datang Expo. See you. Okay. Apa tu nyanyi kat DJ Ibrahim lah kat Kisah yang lalu, tak bukan tutup iman.